Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Anda bersama dengan saya Hezri Yassin dalam update PRU 13 edisi eksklusif. Timbalan Pengerusi PKR Perak Dr. Lee Boo Chee mengatakan calon BN Dun Sungai Rapat Datuk Hamidah Osman menyerang beliau semalam. Kejadian itu berlaku di bilik gerakan PKR di Taman Tasik Permai Batu Gajah yang dikatakan berpunca disebabkan rasa tidak puas hati penyokong BN terhadap PKR yang mendirikan bilik gerakan kira-kira 500 meter daripada Pejabat Pusat Khidmat Dun Sungai Rapat yang dijadikan bilik gerakan BN. Dr. Lee yang juga calon PKR Parlimen Gopeng berkata, beliau rasa sangat terkejut dengan tindakan Hamidah yang disifatnya satu perkara di luar jangkaannya. Satu laporan polis juga telah dibuat berhubung kejadian itu. Sehubungan itu, beliau menggesa Hamidah memohon maaf kepadanya secara terbuka atas kejadian tersebut dan berharap pihak polis yang turut berada di tempat kejadian dapat menjalankan siasatan secepat mungkin. Sekian sahaja dahulu daripada kami dan akan kami bawakan lagi lebih update edisi eksklusif. Teruskan kesetiaan anda bersama kami.